kapan apa nih? Semua dasar kian nih, pak kacir jangan orang kewa kian lah, jeep ke? Mula ni tinggal hari kapan nak kerana? Mang iya rep, nampur hina ada ka? Kad? Capa ke amma? Hina ngaji itu mati kan hantu cuma randu na man capa itu salah kan nih kira. Itu pasti, ekah parah itu mage bela itu panalah, mage guru dan itu birikua. Eka mau ke mata heru na. Sheila, apik kolam begini capa eka ngaji bodoh. Bagiin. Eh, wah ane. Ani telah melihat ini tanah indah lain ni kom. Ia di mana dekat ya? Kolam begitu badar dawas dekat itu nak kini orang ni. Mang kami tidak ikut. Badar itu indah orang kamera ni, siapa api kangen orang? Tuition panti paru kerana saya melihat indah orang ni. Apa yang indah orang itu? Ada orang gilain. Ia ti. Siapa mihen orang itu sila mukutu ayah ayah ti akam ayat ti. Ayah Lambert kami tu benda tengah ayah mihen ke teru mana ni? Nikah Lambert ke kami nampak benda itu terai ti. Lambert tu dengar kaya rumah lagi naya. Lagi dah tercil bayai salat. Anit tega paman tega lepas ni kan itu kaya alna ikan ni. Ini mana kaya projek ni ni. Salat. Kata keran tu ko. Ayah ima itu raya apa Paulet ini siapa? Ayah ke hitung mana apa kasar dia kerennya Pauling ngai ni lah. Ita ina matahari rekod dah gini. Mata ada ni keterli lagi la dana kan orang manghari bayai siapa? Apa gevalo itu hanggala? Apa dia muda mimu orang asyikan beheni sarat? Anit tak apa dengan kesambaran demi apa sahaja muka tu. Boleh bawa anda baca apa? Apa yang kita lakukan dengan anda dalam sakino? Ida ada mana kerana? Abi mati ya kalau nak. Mangen orang kita tiga nucilan bayai sarat. Anit tak mangen nak mati ini. Ia ada di situ muka tu. Mungkin apa tu saya ni dah betul deh. Apa tu dia betul amat kerat. Mata magi amma gin saya ni deh pula kaya te lati na sarat. Mata waging nul potong dia kepa capa. Pasti dia dah ada ni mei. Iya nak. Wenah pasnya. Mangai pasti isu dekat tiga mama.
ඔයා මගේ ළඟ. ඇයි ඔයාට මේ ප්‍රශ්නේ ගැන මාත් එක්ක කතා කරන්න බැරි සරත්? මම ඇත්තම කියලා මේක ඉවරයක් කරනවාද? ඇත්ත කීවට පස්සේ චාපමගින් ඇත්තම මං එක වෙන දවසක් කියන්නම් කුෂාම. ඔයාගෙන සැකයක් ඉන්නවා. ඔයාගෙන මගේ හිතේ තියෙන ආදරේ දන්නේ මම විතරයි. මං ඔයාට මගේ පණටත් වැඩි ආදරේ කරනවා. මගේ ප්‍රශ්න විසඳච්ච ගමන් ඔයා මගේ ළඟ. හරිද? දැන් හයක් පවුලා සලත් මම බෝඩි මනේ නුර රෑවේ යමුද? මුන්න සරුවත්ද බේබි හාම බඩු මිල ඉහෙල යනවා කියන්න නිකං දවසින් දවස හැම එකම්ම ගණන්නේ හාල් පිටි සීනි කියලා වැඩක් නැහැ මේ බේබි හාම අර බේබි හාමුගේ ගමනට මොකද උනේ මොනවාද අයිය දවස්වල කතාවක් තිබ්බ මේ මැනික් ගැන මොකද ඉගෙන ගන්න මේ ජපානෙට යනවා කියලා ඊට කලින් මේ අම්මට අපච්චිට මේ වෙන මොකද්ද කරන්න ඕන වෙලාන්නේ? මේ මොකද්ද? ආහ්! එහෙනම් කුමාරියාම කෙනෙක්වත් ගෙන්නන්න දාදන්නේ. ඒක නෙමෙයි බේබි හාම්. මේ අම්මේ බේබි හාම් හම්බෙන්නත් කියලා ආවේ මේ පොඩි වමනාවකටත් එක්ක. දැන් ඉතින් බේබි හාම් රට ගියන් පස්සේ ඉතින් අපිට ඇඳුමක්වත් ඉල්ලගන්න වෙන්නේ නැහනේ. ඉතින් මේ බේබි හාමු යන්න ඉස්සෙල්ලා මේ ඔය තියෙන පරණ මොනාරි ඇඳුම් දෙක තුනක් මතක් වෙන්නත් එක්ක බැරිද? ඇඳුම් ඉරුණාගෙන උඹට මතක වෙන්නේ? ඒවන්නේ යමින් ගාව වරෙන් කොහේ කාමරේ පැත්තේ. ආවනේ බේබි හාමු. එනම් මං එනවා. ඔව් හරි හරි. මට අර ඩෙනිම් කමිසෙත් ගන්න පුළුවන් වෙයිද? ආ හරි හරි හරි. බනම් මාර ගිනිගෙඩි බන් දෙන්නේ.
Aamu ke anu ganen ubehna kelle balan ya nuin deh, nih. Hey hey, aamu ke anu gitu aja. Maya na kare kat aamu ke ni. Ah, beberapa deh itu aja. Me ane gune aja me. Me mage deh iya. Amaru ini nandan deh pa. Iya parat deh gua capa kau, ida aku kare itu kau kila. Mungkin gua me kare kat deh kolam behamu mandur nua. Make yang nebaya mata bayai, gitar tahu ini gila. Betul, tiennye marah poten ya. Me, sahati kai gunai. Ni apa? Mandang ini kita me poten gini yang ne, mungkin hitat esok mana me? Mata dah ini kila, amat ekkelo jalan jiwa tiennye nebaya gunai. Ekkelo thari, mungkin panas thari. Mam belu ayat muka tadi kah parak ku gila. Loka udah mau kolam begi alu nih. Oh. Eka nade ini nih. Nih. Nuhur dah pasti kaku terlalu ini. Hei, baru bagai ti. Loka ke rumah nama tadi ada. Eman itu kah ya bagai tal. Eka nih. Kau tu kejar ini. Kau rutnya? Eh, servis lah. Mangga dapur tu uyan dengen payah gila gila. Eh? Muka tu hadis si malu kakola lagi. Tanad, agi doni ane dek kene. Ekan cahapa niwa dua tu mihino. Ekan orang kah santo sayi lagi. Nah itu yang misi sabdat nih. Ya, mana tu mana hari bond? Nee, eh pamai mohon dah. Cakap awak kangen loka tu mana waktu itu? Mungkin pakai. Hey, cakap awak mihi awal tiap mana cakap tak kaya lagi kalau hari ini sehat mana? Nee, eh mana itu mungkin waktu awal jodoh kerana nee. Cakap awak mihi orang mana kemati karena waktu itu? Bukan dia karena. Apa ini nanti sambandi hari ini berdehi? Ya mihi awal tu kahara suan berne. Cakap tu event lagi lah, apa kau mesti dan? Ya, dah usah kibuk kata awak. Maka dia kata awak. Lambat eh hari besok ni? Hari tu hari cari tu mana? Cakap aku mesti lambat ke cari tu kan dan? Mata hari mana dia ikannya dan kunci aman? Cakap lagi aman yang luku budre kait dia nanti. Ikan pizza ni ni ber? Ikan mangga orang kian ni awak kasar banding ni kira. Hari itu elah memang terkaya mesti netta. Ikan mangga lagan nak ku. Seram sih dengar ni matu nuri dia ni. Siapa tapi dengan ke samband dengan aran cunu ting, oleh beri itu komat kaya mesti ni kan. Siapa tu mangga kaya mesti ni kira balak kalau ting, siapa lokat kian nak beri ni. Eh monon seram deh vali beri. Ikan mangga lagan nak ku. Lokka ikut partu awak bismasa kan ni kak ni? Ya dah no, cahap mati kucur wayren dini kir. Ya hitai cahap ini siapa kini kata awak kir? Lokka dua kini kata awak bismasa kalau tu? Ini kan mamba lagan aku. Di sana mamma gigi panjat pada adik kerup khalat ti bunar lembat. Ya agi hamil tu umur loko dewa ti kaya ni. Ini dewa tu malang ti bunne. Ini satu maya, cahap agi amma kah sahde berhenti. Madu berhenti minyak lagat yang anda pulang kah mati bunne. Mangi agi ngana tu elah hiti. Etap tiada pati juga ni kuda, kerana beri dia agni elam ber. Mangi takat agi kau dari paling ganu ke. Ewagi mangi agi paling gatta.
Ya, mai kakul dekang dekeng dekang ta. Ada tiennya tika bayi ya. Eh, bayi itu memang pilih mahani.